Alif. Alif. Tangan tepi lah. Okey, semula. Alif. Ba. Ba. Lagi. Jim. Ta. Ta. Jim pula. Ta. Ta. Sa. Ta. Jim. Jim. Ha. A. Ho. O. Dal. Dal. Lagi. I. Zal. Den. Ro. O. Zai. Dan. Sin. Ki. Shin. Kin. Sot. Do. Sot. Do. Dot. Do. To. Do. Zo. Do. Ein. Ein. Win. Gin. Fa. Fa. Kof. Pun. Kof. Pun. Kof. Pun. Kof. Pun. Dah macam punya Thailand. Kof. Pun. Tangan tak bawah. Kof. Pun. Itu punya Thailand kan. Mak tu sebut kof. Pun. Tangan tak bawah. Kof. Pun. Kaf. Kaf. Cem. Hey. Belum lagi, belum habis. Last, last. Last lah. Last lah. Anak sudah baik. Tak kawan eh.